My God. Masih untung ya. Di situ. Wow, ikan sudah mulai kelihatan.
pakai wis. Oke. Bro, nah bro. Mantap. Lepotan. Mantap. Lepotan sih. Sebenarnya asik bunga. Biar bro. Pas. Ya, cuma dihuni bawal guys. Ada ikan kecil. Kalau di daerah kalian namanya apa ini? Di daerah sini nih paitan, kakul. Water. Waduh, jatuh. Waduh. Besar. Wis, dapat. Masih bisa. Namanya berak. Tong tuh ya. Sini loh, terus sini. Berhubung tidak bawa seser. Kita pakai tangan dewa. Pakai tangan dewa, guys. Ini satu ini. Kowe mburine kowe. Di. Kena bro. Mantap. Mantap. Lepotan ke bro lah. Boleh bro. Yang penting ngeliwak kakek. Hujan. Tunggu seser kita kayaknya gitu. Pada nangis. Iya kena. Seser kan kakek lagi. Jadi sini lagi. Untuk perolehan hari ini, alhamdulillah kita dapat ikan banyak. Mati. Dapat banyak. Udah mati. Ora.